तो पागल है, दिल तो बाना है, दिल तो पागल है। शामी मुस्तान मौसम है, रागी नजारा Oke okay guys, assalamualaikum semua guys. Okay kak, hai, assalamualaikum akak. Selamat tengah hari akak. Salam ceria, salam bahagia, salam emas anwar igawan setiap wanita kak. Okay kak, mana akak-akak yang baru masuk live kita? Minta tolong akak like dan share dulu kak. Minta tolong akak like dan share dulu. Hari ni harga emas 257 segram, harga dah termasuk upah kak, 257 segram dah termasuk upah. Okey kak, kita start dengan item pertama. Macam biasa kita start dengan rantai tangan. Kita start lah kak. Kak kalau ada nak tengok item lain, kak boleh je komen dekat bawah. Nanti kita review lah kak. Okey, ni kita ada rantai tangan. Okey kak, kita start dengan item pertama, rantai tangan kak. Kita start dengan rantai tangan. Berat dia 3.72, berat 3.72, panjang 18 cm kak, panjang 18 cm. Boleh potong, kalau panjang boleh potong kak. Rantai tangan boba, design padu. Design padu kak, tali dia design tulang belut. Tali design tulang belut padu, rantai tangan boba, nak pakai harian boleh kat yang ni. Tali dia design padu. Yang ni berat 3.72, berat 3.72, panjang 18 cm. Kalau panjang tak ada masalah kak, boleh potong. Kalau panjang boleh potong. Harga dia RM956. Harga dia RM956. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 956. Boleh komen log 956. Akak Siti Hazimah nak tengok cincin saiz 20. Cincin saiz 20. Cincin saiz 20 kita ada design macam ni kak. Saiz 20 kita ada design macam ni. Cincin fashion saiz 20, berat 1.42, berat 1.42, saiz 20 kak, saiz 20. Saiz 20 harga dia RM365 kak, harga dia RM365. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 365. Boleh komen log 365. Ataupun kita ada design lain, kita ada design macam ni kak, saiz 18 yang ni. Kita ada design macam ni, cincin papan pasir.
Berat 1.73, berat 1.73, saiz 18. Boleh resize kak? Boleh resize saiz 20. Kalau akak pakai saiz 20, boleh resize. Nak kecikkan sikit pun boleh. Kalau akak pakai saiz 14, saiz 15, tak ada masalah kak, kita boleh kecikkan. Boleh resize. Yang ni harga dia RM444. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 444. Boleh komen log 444. Okey kat mana akak-akak yang baru masuklah kita. Hari ni harga emas 257 segram, harga dah termasuk upah kak. 257 segram, harga dah termasuk upah kak. Akak Farah Fernanda nak tengok cincin love yang baru masuk. Cincin love yang baru masuk. Okey, kita review cincin love yang kita ada ni kak. Ha, kita review cincin love yang kita ada. Oh. Yang ni berat 1.26, berat 1.26, saiz 14.5 kak, saiz 14.5. Boleh resize yang ni. Boleh resize saiz 14.5 yang ni. Harga dia 323. Harga dia 323. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 323. Boleh komen log 323. Akak Nurasya, waalaikumsalam akak. Selamat tengah hari akak. Akak Nisha Rania, rantai tangan biji sawi tu boleh tengok tak? Rantai tangan biji sawi. Rantai tangan biji sawi. Kita tak ada kak, kita ada yang ni rantai tangan boba. Rantai tangan boba gantung dengan rantai tangan boba juga yang ni. Okey, kita review kat yang ni. Rantai tangan boba. Rantai tangan boba gantung kat ada love. Design yang ada chrome. Kalau akak tak nak dia punya chrome, kita boleh buat full gold. Boleh buat full gold kat, tak ada masalah. Tak ada charge tambahan untuk gold kan. Rantai tangan boba gantung kat, rantai tangan boba gantung. Berat 6.61. Berat 6.61. Panjang 18.5. Boleh potong. Kalau panjang boleh potong kak, tak ada masalah. Dekat hujung ada extension ring. Ada extension ring kak dekat hujung. Yang ni panjang 18.5. Harga dia RM1,698. Harga dia RM1,698. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 1698. Boleh komen log 1698. Okey, lagi satu yang ni, rantai tangan boba juga kak. Rantai tangan boba, dia punya tali design tulang beluk padu. Boleh pakai harian kak yang ni, boleh pakai harian. Tali design tulang beluk padu, dekat hujung pun ada extension ring. Ada extension ring dekat hujung. Design ada chrome, kalau tak nak chrome boleh goldkan juga. Tak ada masalah, boleh goldkan. Yang ni berat 3.17, berat 3.17, panjang 18 cm, boleh potong. Boleh potong juga kat yang ni. Harga dia RM814. Harga dia RM814. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 814. Boleh komen log 814. Akak Isna Atina, loket petak kerawang tu berapa? Loket petak, okay. Ni kak, kita review kak kan. Akak kalau ada nak tengok item lain, akak boleh je komen dekat bawah. Nanti kita review kak. Nanti kita review. Okey, ni loket petak kerawang. Ada chrome juga. Kalau akak tak nak chrome boleh goldkan. Bahagian belakang macam ni kak. Bahagian belakang macam ni. Bahagian depan dia macam ni. Loket petak kerawang kak. Yang ni kalau akak pakai dengan rantai leher bubut, rantai leher gajah cantik kak dengan ni. Loket petak kerawang. Berat dia 2.32, berat 2.32, harga dia 596 kak, harga dia 596. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 596, boleh komen log 596.
Okey kak, mana akak-akak yang baru masuk live kita? Hari ni harga emas 257 segram, harga dah termasuk upah kak, 257 segram, harga dah termasuk upah. Kenapa komen tak naik ya? Tengok ni. Tak ada komen. Sini. Try to get me to. Nak tengok lipan bajet bawah 1000 ada tak panjang 15 cm? Lipan bajet 1000. Ada 4 gram ke? Ke 6 gram. Tengah lipan. Subang ring. Okay kak, next kita ada cincin. Kita ada cincin bajet kak, cincin bajet bawah 300. Cincin papan pasir kak, cincin papan pasir. Dengan tak boleh potong. Ada ni, subang ring dewasa dengan cincin love. Saya 2021. Ada naik? Segram ada? Saya 2021. Okey kak, ni cincin papan pasir. Cincin papan pasir berat 0.99. Berat 0.99. Saiz 16 kak. Saiz 16. Harga dia 254 kak. Harga dia 254. Yang ni tak boleh resize kak. Bahagian dalam macam ni. Bahagian belakang dia macam ni. Yang ni tak ada longkang lah kat design macam ni. Harga dia 254. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 254. Boleh komen log 254. Akak Isna Atina, duit shilling tu besar duit shilling berapa sen? Yang ni saiz duit 5 sen kat ni, loket duit shilling. Saiz duit 5 sen kat yang ni. Berat 1.25, berat 1.25, harga dia 321 kat, harga dia 321. Bahagian depan macam ni, bahagian belakang pun sama lah kat, bahagian depan belakang sama. Harga dia 321. Saiz duit 5 sen kak. Saiz duit 5 sen. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 321. Boleh komen log 321. 18, 19, 20. Akak Zila, akak tanya cincin love kan. Kita ada cincin love yang macam ni kak. Saiz 18. Kita ada cincin love yang macam ni. Saiz 18. Tapi boleh resize kak. Boleh resize. Nak tolong ambil kereta? Kalkulator. Dewasa. Kalkulator tadi. Yang single tu. Akak Zila yang ni kak. Saiz 18 yang ni. Tapi boleh resize. Boleh resize saiz 20 atau 21. Berat 1.92. Harga dia 493 kak. Harga dia 493. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 493. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 493. Boleh resize kak yang ni. Tetangan sawo 2 gram kita ada tak? Tetangan sawo 6 gram yang paling ringan ni. Dah tak beda. Akak Susi Bandari, rantai tangan sawo, minta maaf kak, kita tak ada stok. Kita dah habis kak.
belum restock lagi. Okey, tadi ada akak yang tanya, Subang Ring Dewasa kak? Subang Ring Dewasa, Subang Ring Dewasa ni kita ada kak. Berat 0.59, berat 0.59. Yang ni harga dia 151 kak, harga dia 151. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 151. Boleh komen log 151. Untuk rantai tangan, paling ringan kita ada yang ni kak. Paling ringan kita ada yang ni, rantai tangan gajah, design kosong. Ada satu kipas dekat hujung. Boleh potong kak? Kalau panjang boleh potong. Yang ni rantai tangan paling banyak kita ada kak. Berat 2.75, berat 2.75, panjang 17.5. Panjang tak ada masalah kak, kita boleh potong. Yang ni harga dia RM706 kak. Harga dia RM706. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 706. Boleh komen log 706. Okay, next kita ada rantai tangan bubut. Rantai tangan bubut design kosong kat ini. Design kosong. Ada satu kipas juga dekat hujung. Design kosong kat ini, bukannya padu. Berat 3.89. Berat 3.89. Panjang 17.5 kak. Panjang 17.5. Boleh potong juga. Harga dia RM999. Harga dia RM999. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 999. Boleh komen log 999. Rantai tangan bubut kak. Rantai tangan bubut. Mana akak-akak yang minat design simple? Design simple boleh log kak yang ni. Cantik ni rantai tangan bubut. Harga dia RM999. Akak Rina, barang saya dah selamat sampai. Terima kasih Mas Anwar. Terima kasih juga akak support Mas Anwar. Terima kasih akak beli dengan Mas Anwar. Semoga murah rezeki akak. Akak Cik Puan Siti, cincin saya 21 ada tak? Saiz 21. Saiz 21 kena resize kak. Kita ada cincin design macam ni. Cincin papan pasir, boleh resize kak, boleh resize saya 21 ya ni. Berat 1.73, berat 1.73, saiz 18, kita ada saiz 18 kak. Tapi boleh resize, boleh besarkan. Kalau akak pakai saiz 21, boleh resize, boleh besarkan. Kalau nak kecilkan pun boleh kak. Kalau akak pakai saiz 15, 16, tak ada masalah, boleh kecilkan. Yang ni harga dia 444, harga dia 444. Kalau akak berminat, akak boleh komen log. Akak boleh komen log 444. Boleh komen log 444. Lagi satu, kita ada design macam ni kak. Kita ada design macam ni. Yang ni pun saiz 20. Saiz 20 boleh resize. Cincin fashion kak. Cincin fashion boleh resize. Berat dia 1.42. Berat 1.42. Saiz 20 kak. Saiz 20. Harga dia RM365. Harga dia RM365. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 365. Boleh komen log 365. Akak Siti Rahimah, alhamdulillah barang selamat sampai petang semalam. Akak beli je. Alhamdulillah kak, barang dah selamat sampai. Terima kasih akak beli dengan Mas Anwar. Ada rezeki boleh repeat lagi kak. Terima kasih akak. Okay, next kita ada cincin belah rotan bajet. Cincin belah rotan bajet. Bagian dalam ada longkang kak ini. Cincin belah rotan bajet. Berat dia 0.85. Berat 0.85. Saiz 17 kak ini. Saiz 17. Harga dia RM218. Harga dia RM218. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 218. Boleh komen log 218. Cincin belah rotan bajet kak. Design dia macam ni. Bagian dalam dia ada longkang. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 218. Boleh komen log 218.
Okay, next kita review rantai tangan Coco. Rantai tangan Coco kat design kosong juga. Design kosong. Berat 4.20, berat 4.20, panjang 17.5. Panjang 17.5, kalau panjang boleh potong. Dia punya lebar dia, lebar dia 0.7 kak. Lebar 0.7, rantai tangan Coco. Panjang 17.5, lebar 0.7. Lebar 0.7, harga dia RM1,079 kak. Harga dia RM1,079. Kalau akak berminat, akak boleh komen lock 1079. Boleh komen lock 1079. Ni cantik kak, rantai tangan Coco. Dia nampak lebar kak, nampak lebar yang ni. Akak Saripah Husin, Coco tu potong 13 cm boleh ke? Akak kalau nak potong 13 cm banyak sangat kak untuk budak. Yang tu rantai tangan dewasa. Rantai tangan dewasa panjang 17.5. Nak potong 13 cm banyak sangat kak. Okay, next kita ada rantai tangan lipan kak. Rantai tangan lipan. Kita ada rantai tangan lipan kak. Rantai tangan lipan. Design kosong. Berat 4.57. Berat 4.57. Yang ni panjang 16.5 kak. Panjang 16.5. Boleh potong. Lebar dia 0.7 kak. Lebar 0.7. Yang ni harga dia RM1,174 kak. Harga dia RM1,174. Kalau kak berminat, kak boleh komen lock 1174. Boleh komen lock 1174. Rantai tangan lipan kak. Rantai tangan lipan. Design bajet. Bajet dalam RM1,000 macam tu kak. Harga dia RM1,174. Dia punya pasir dekat bahagian tengah kak. Bahagian belakang plain. Bahagian belakang plain. Bahagian depan ada pasir dekat bahagian tengah kak. Kalau kak berminat, kak boleh komen lock 1174. Boleh komen lock 1174. Okay, next kita review rantai tangan budak. Rantai tangan budak kat yang ni. Ada satu loceng dekat hujung. Ada satu loceng dekat hujung kak. Rantai tangan Coco kait kak. Rantai tangan Coco kait. Berat dia 6.09. Berat 6.09. Panjang 14.5. Boleh potong. Kalau anak kak pakai 12 cm, 13 cm, tak ada masalah kak. Kita boleh potong. Lebar 1 cm kak. Lebar 1 cm. Harga dia RM1,565. Harga dia RM1,565. Kalau akak berminat, akak boleh komen lock 1565. Boleh komen lock 1565. Rantai tangan budak kak. Rantai tangan Coco kait. Okay, next kita ada rantai tangan papan pasir double kak. Rantai tangan papan pasir double nama dia. Bahagian belakang plain kak. Bahagian belakang plain. Yang ni berat dia 8.15, berat 8.15, panjang 17.5, boleh potong. Kalau akak pakai 16 cm, 16.5, tak ada masalah kak, kita boleh potong. Lebar 1 cm, lebar 1 cm, harga dia RM2,094, harga dia RM2,094. Kalau akak berminat, akak boleh komen lock 2094, boleh komen lock 2094, ni cantik kak.
Kalau pakai dekat tangan dia macam ni. Nampak dia hebat design ni. Rantai tangan papan pasir double kat harga dia RM2,094. Okay, next kita ada rantai leher paperclip. Kat rantai leher paperclip, dia punya loket macam ni. Yang ni berat dia 3.57, berat 3.57, panjang 45 cm, kat panjang 45 cm. Yang ni kalau dewasa pakai para bawah tudang leher, kalau akan nak bagi anak akak pakai pun boleh kat yang ni, panjang 45 cm. Harga dia RM917. Harga dia RM917, kat harga dia RM917. Yang ni, yang ni design kosong. Kalau akak berminat, akak boleh komen lock 917. Boleh komen lock 917. Loket dia macam ni kak. Design kosong yang ni. Okay, next kita ada rantai leher gila-gila. Rantai leher gila-gila. Yang ni bajet punya kak. Yang ni bajet punya, 2 grand lebih. Rantai leher gila-gila, berat 2.47, berat 2.47, panjang 45 cm, kat panjang 45 cm. Jadi dewasa pakai pun boleh. Harga dia RM634. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 634. Boleh komen log 634. Rantai leher gila-gila kat design padu. Jadi nak pakai harian boleh kat ini. Akak Raya, waalaikumsalam juga. Selamat petang akak. Waalaikumsalam juga akak Ajar Rafia. Selamat petang akak. Okey kak, mana kakak yang baru masuk live kita? Hari ni harga emas RM257 segram. Harga dah termasuk upah kak, RM257 segram. Harga dah termasuk upah kak. Okay, next kita review rantai leher Pandora kak. Rantai leher Pandora, design padu. Nak pakai harian boleh kan? Nak pakai harian boleh. Design padu, rantai leher Pandora. Berat 7.97, berat 7.97, panjang 44 cm, kat panjang 44 cm. Yang ni budak pakai boleh, dewasa pakai pun boleh kak, para bawah tulang leher kalau dewasa pakai. Harga dia RM2,048. Harga dia RM2,048. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 2048. Boleh komen log 2048. Rantai leher Pandora kak. Akak Zira Nazira nak tengok cincin 187. Cincin belah rotan kak yang ni. Cincin belah rotan bajet. Design dia macam ni kak. Cincin belah rotan bajet. Design macam ni. Bahagian dalam ada longkang kak. Bahagian dalam ada longkang. Berat dia 0.73. Berat 0.73. Berat 0.73. Saiz 12 kak. Saiz 12. Harga dia RM187. Harga dia RM187. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 187. Boleh komen log 187. Cincin belah rotan bajet kat ini. Bajet bawah 200 je. Akak jarum emas dari tadi tengok gajah double. Cantik kak. Rantai tangan papan pasir double yang ni. Cantik dia. Design baru masuk kat ini. Design baru masuk. Rantai tangan papan pasir double. Bahagian belakang plain. Bahagian depan macam ni. Design kosong kak. Design kosong. Berat 8.15. Berat 8.15. Panjang 17.5 kak. Panjang 17.5. Kalau panjang tak ada masalah, boleh potong kak. Kalau kak pakai 16 cm, 17 cm, 16.5, tak ada masalah kak. Kita boleh potong. Lebar 1 cm yang ni. Lebar 1 cm. Harga dia RM2,094. Tak sampai
2,500 kak, tak sampai 2,500, tak sampai 3,000. Harga dia 2,094. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 2,094. Cantik kak, bila pakai dia macam ni, nampak lebar design ni. Design ni nampak lebar kak. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 2,094. Okay, next kita ada rantai leher bubuk choker. Rantai leher bubuk choker. Dah siap loket kak, dah siap loket. Loket leh pasir macam ni. Design kosong. Rantai leher bubuk design kosong kak. Berat 8.75. Berat 8.75. Panjang 45 cm. Kalau akak nak bagi anak pakai pun boleh kak. Yang ni dah tak payah cari loket lagi. Dah siap loket. Harga dia RM2,248. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 2248. Boleh komen log 2248. Design kosong kat yang ni. Okay, next kita ada rantai leher paperclip. Rantai leher paperclip design kosong. Yang ni loket dia loket love plane kat. Loket love plane. Rantai leher paperclip. Rantai leher paperclip. Design kosong yang ni. Berat 4.43. Berat 4.43. Panjang 46 cm kat. Panjang 46 cm. Harga dia RM1,138. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 1138. Boleh komen log 1138. Rantai leher paperclip kak. Rantai leher paperclip. Eh, kalau akak dah ada rantai leher paperclip, nak belikan untuk anak pun boleh kak. Nak belikan untuk anak pun boleh. Harga dia RM1,138. Akak Siti Nurhasniza nak tengok bahagian belakang. Boleh kak? Bahagian belakang dia macam ni kak. Yang ni dia bukannya jenis stamping kak. Dia bukan jenis stamping yang ni. Bukan jenis stamping. Rantai tangan papan pasir double kak. Cantik yang ni. Dia nampak lebar design dia. Yang ni harga dia RM2,094. Harga dia RM2,094. Panjang 17.5 kak. Kalau panjang tak ada masalah, kita boleh potong. Nak potong 16.5, 16 cm boleh kak. Lepas potong, kita akan timbang berat yang barulah. Lagi ringan, lagi murah. Bahagian belakang dia macam ni. Cantik kak? Akak Zamna Nordin, rantai leher mesin 5 gram ada tak 52 cm? Rantai leher mesin kita ada yang 44 cm je kak. 52 cm kita tak ada stok. Kita ada yang 44 cm je. Okay, next kita review loket bajet kak. Kita review loket bajet. Huruf S kak. Kita ada huruf S. Kalau akak nak tengok huruf lain pun boleh. Kak boleh komen dekat bawah. Nanti kita review kak. Yang ni berat 0.26. Berat 0.26. Harga dia RM66 kak. Harga dia RM66. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 66. Loket bajet kak. Loket bajet huruf S. Harga dia RM66. Okay, next kita ada loket love plane. Loket love plane. Berat 1.13. Berat 1.13. Yang ni harga dia RM290 kat. Harga dia RM290.
Kalau akak berminat, akak boleh komen log 290. Boleh komen log 290. Okay, next kita review rantai tangan bajet, rantai tangan boba. Tali design tulang beluk padu, Kak. Tali dia design tulang beluk padu. Yang ni kalau akak nak pakai harian, sesuai lah, Kak, design padu. Ada krom, tapi kalau akak tak nak dia punya krom, kita boleh buat full gold. Tak ada masalah. Berat 3.17, berat 3.17, panjang 18 cm, Kak. Panjang 18 cm, boleh potong. Kalau akak pakai 16 cm, kalau akak pakai 16 cm, 17 cm, tak ada masalah, Kak, kita boleh potong. Yang ni harga dia 814. Harga dia 814. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 814. Boleh komen log 814. Okay, next kita ada rantai tangan kendi. Rantai tangan kendi gantung, Kak. Dia punya leh macam ni. Ada 5 leh, Kak. Ada 5 leh. Cantik, Kak, design ni. Rantai tangan kendi gantung. Dia punya leh dia pun cantik. Kalau akak tak nak dia punya krom ni, tak ada masalah. Kita boleh goldkan. Yang ni berat 17.89. Berat 17.89. Panjang 17 cm, Kak. Panjang 17 cm, boleh potong. Kalau panjang boleh potong. Yang ni harga dia RM4,597, Kak. Harga dia RM4,597. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 4597. Boleh komen log 4597. Okay, next kita ada cincin kerawang. Kita ada cincin kerawang kat yang ni. Berat dia 1.69. Berat 1.69. Size 16, Kak. Size 16. Boleh resize. Design padu yang ni. Design padu. Boleh resize. Kalau akak pakai size 14 ke size 18, tak ada masalah, Kak. Kita boleh resize. Yang ni harga dia RM434. Harga dia RM434. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 434. Boleh komen log 434. Okay, next kita ada rantai leher. Rantai leher tulang beluk padu, Kak. Rantai leher tulang beluk padu. Nak pakai harian, nak pakai basahan, sesuai, Kak, yang ni. Design padu. Berat 4.60. Berat 4.60. Panjang 52 cm. Panjang 52 cm. Jadi nama dia tulang beluk, Kak. Tulang beluk ataupun ada yang panggil double machine. Ada yang panggil double machine yang ni. Panjang 52 cm. Standard untuk dewasa pakai. Harga dia RM1,182, Kak. Harga dia RM1,182. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 1182. Boleh komen log 1182. Panjang 52 cm, Kak. Standard untuk dewasa pakai. Okay, next kita ada rantai leher papan pasir. Kita ada rantai leher papan pasir, Kak. Design kosong. Design kosong yang ni. Berat 5.40. Berat 5.40. Panjang 60 cm, Kak. Panjang 60 cm. Boleh terus sarung kepala. Yang ni harga dia RM1,387. Harga dia RM1,387.
Kalau akak berminat, akak boleh komen log 1387. Boleh komen log 1387. Okay, next kita ada rantai tangan bubut. Rantai tangan bubut. Design kosong juga. Design kosong kat yang ni. Ada satu kipas dekat hujung. Yang ni berat 3.89. Berat 3.89. Panjang 17.5 kak. Panjang 17.5. Yang ni harga dia RM999. Harga dia RM999. Kalau panjang boleh potong kak. Ha, kalau kak pakai 16cm, 16.5 tak ada masalah kak. Kita boleh potong. Yang ni harga dia RM999. Okay, next kita ada loket bajet. Kita ada loket bajet huruf I kak. Kita ada huruf I. Berat 0.26. Berat 0.26. Yang ni harga dia RM66 kak. Harga dia RM66. Kalau akak berminat, akak boleh komen log LOCK 66. Boleh komen log 66. Okay, next kita ada cincin papan pasir yang bajet kat yang ni. Bajet bawah 1 gram cincin papan pasir. Yang ni saiz 16 kat, saiz 16. Berat 0.99, saiz 16. Harga dia RM254. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 254. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 254. Akak Wan Mas Liza log 187. 187. Akak cincin yang ni ke kak? Ha, cincin belah rotan bajet ke yang ni? Ada longkang dekat bahagian dalam. Cincin belah rotan bajet. Berat 0.73. Saiz 12 kat yang ni. Saiz 12. Harga dia RM187. Okey. Kejap kan eh? Kita tulis nama akak. Akak Wan Mas Liza. Okey, akak Wan Mas Liza, akak boleh screenshot 12345543321. Yang ni saya 12 kak. Okey, terima kasih akak ada dengan kita. Kak Mitra WhatsApp admin. Okay, next kita ada cincin fashion. Kita ada cincin fashion kak. Bahagian tepi dia design sawo. Bahagian belakang macam ni. Dekat